negeri Kedah, letaknya di utara semenanjung Malaysia. Ia merupakan penyumbang utama beras untuk keperluan negara sesuai dengan nama colokannya, Negeri Jelabang Padi. Di dalam negeri Kedah, terdapat 9 buah daerah kesemuanya, iaitu daerah Baling, Bandar Baharu, Kota Star, Kuala Muda, Gubang Pasu, Kulim, Langkawi, Padang Terap, Sin, Ian dan daerah Pendang. Hari ini, kita akan menyusuri Mungkim Bukit Raya, salah sebuah mungkim daripada 8 buah mungkim yang terdapat di dalam daerah Pendang. Kedudukan Mungkim Bukit Raya di sebelah utaranya, ia bersempadan dengan Mungkim Derga dan Mungkim Pengkalan Kundur yang terletak di dalam daerah Kota Star. Di bahagian selatan, ia bersempadan dengan Mungkim Air Putih dan Mungkim Salah Besar di dalam daerah Yan. Di sebelah timur pula, ia bersempadan dengan Mungkim Tobiar, Mungkim Kuar Kepayang dan Mungkim Padang Peliang dalam daerah Pendang. Manakala di bahagian barat pula, ia bersempadan dengan Mungkim Kangkung dan Mungkim Salah Kecil dalam daerah Kota Star. Luas kawasan Mungkim Bukit Raya ialah 6,209.153 hektar dengan bilangan penduduknya sudah melebihi 16,000 orang. Urus takbir Mungkim Bukit Raya adalah di bawah bidang kuasa Pejabat Daerah Pendang. Di bawahnya terdapat Pejabat Penghulu Mungkim Bukit Raya yang terletak di Kompleks Pejabat Penghulu Mungkim Bukit Raya di Pekan Tokai, yang juga menempatkan Perpustakaan Desa Tokai, Pusat Jalur Lebar Komuniti dan Kelas Jahitan Kemas. Hari ini, kita nak jalan-jalan dan kenali 30 buah kampung yang terdapat di dalam Mungkim Bukit Raya. Jom! Pekan Tokai. Kampung Masjid. Kampung Batu Lapan. Kampung Kepala Pari. Kampung Gubang Pasu. Kampung 15 Relong. Kampung 20. Kampung Hujung 30. Kampung Sengkora. Kampung 15. Kampung Pulai. Sudah masyhur serata negeri. Buat sudah abang mencari, buat sudah abang mencari.
Kampung Talamparo. Kampung Alor Besar. Kampung Padang Peninjau. Kampung Gubang Cilai. Kampung Cilai. Kampung Rambai. Kampung Rambai Padang. Ramai orang berlayar. Kampung Alor Ali. Orang berlayar lagi, tinggal bermalam di kampung seberang. Kampung Alor Mengkuang. Kampung Tok Pau. Merana abang duduk seorang. Kampung Bukit Raya Utara. Kampung Bukit Raya Selatan. Kampung Bukit Raya Barat. Kampung Bukit Seni. Kampung Lang Merah. Kampung Kubang Anak Gajah. Kampung Bukit Coras. Alor Parik. Dan Kampung Tanjung Radit. Semoga dengan suasana pemandangan dari udara dan perkongsian ringkas tentang kampung-kampung yang terdapat di dalam Mungkin Bukit Raya, Pendang, Kedah, Darul Aman ini dapat memberi sedikit informasi kepada tuan-puan, khususnya penduduk di Mungkin Bukit Raya dan penduduk Kedah dan amnya kepada penduduk di Malaysia, negara Nusantara dan seluruh dunia.
Nantikan siri-siri khas setiap kampung di Mungkin Bukit Raya di channel YouTube Art Studio Tokai Production. Jangan lupa tekan subscribe supaya tidak terlepas menonton video-video terbitan akan datang. Terima kasih kerana menonton video ini. Sampai jumpa lagi. Sekian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.